Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera semua. Terima kasih Cik Pengerusi Majlis dan terima kasih kepada pengajar yang menjemput saya pada hari ini. Jadi, saya nak tanya, adakah semua di antara yang hadirin pada hari ini ialah lokal? Meaning orang Malaysia? Ada tak yang international? Saya tanya. International yang tidak boleh berbahasa Malaysia? Ya? Apa tu? Ada? Hasil. Oh, ya. Kan? I tanya soalan bahasa Melayu. Do we have any international participants in the hall today? Any international participants who cannot speak bahasa Malaysia? Where are you from, brother? Are you Malaysian? I ingatkan orang mana. Okay, alright. Alhamdulillah. Tujuan saya bertanya sebab saya takut saya tercakap dalam bahasa Melayu kan. Ada yang tak faham kan? Now, terima kasih Cik Pengerusi Majlis yang telah perkenalkan saya. Kalau saya menyampaikan ceramah saya dalam bahasa Inggeris, orang akan takkan tahu saya mai daripada mana. Betul? Kalau sekali saya bercakap dalam bahasa Melayu, hampa akan tahu saya mai daripada Kelantan. Saya mai daripada Kelantan. Tak percaya? Saya berasal daripada Perlis dan saya berada di tinggal di Kedah. Okey. Buat masa sekarang saya berkhidmat di UUM, okey, Pusat Pengajian Undang-Undang. Siapa-siapa di kalangan kita yang berbackground undang-undang? Boleh angkat tangan sikit tak? Ada, saya tak boleh menipu hari ni. Kalau tak ada undang-undang, maka saya pun boleh bagi example yang susah. Okay, berkaitan dengan undang-undang. Tapi tajuk saya hari ini bukanlah undang-undang. Saya telah diberi amanah untuk menyampaikan ceramah ringkas, okay, yang bertajuk Kajian Kualitatif dan Analisis Data dengan Atlas.ti 8. Boleh tolong angkat tangan dan bantu saya tak? Siapa-siapa yang tak pernah dengar perkataan Atlas.ti sebelum ni? Okey, alright. Terima kasih kepada yang telah memberi respon. Yang dah pernah dengar, yang tak angkat tangan tadi, saya nak tanya soalan. Mesti bila saya tak angkat tangan tadi kan? Alright. Atlas.ti dikenali dengan software yang boleh membantu untuk kajian kualitatif dan membuat analisis data berbentuk kualitatif. Tapi, tahu atau tidak, Atlas.ti juga boleh digunakan untuk literature review. Bagi siapa-siapa yang tak pernah dengar tadi kan, saya nak share apa sebenarnya yang saya cuba sampaikan dekat sini. Dekat sebelah sini adalah nama saya, universiti saya, laman web kajiankualitatif.com saya jemputlah, okey, dan juga atlas.ti-malaysia.com. Alright, so apa konsep yang saya nak ceritakan pada hari ini? Dia bermula dengan bayangkan, okey, bagi penyelidik kualitatif, okey, so satu soalan sebelum saya masuk kepada example ni, ada tak yang dalam dewan ni pure quantity research? Pure quantity research, meaning tidak ada qualitative element in your research at all. Angkat tangan. Okey, tidak menjadi masalah kerana bagi yang tidak mempunyai, takut nak angkat tangan, takut saya tanya soalan kan tadi. Okey, bagi yang mempunyai elemen kualitatif dalam research masing-masing, sila bayangkan data kita yang berbentuk kualitatif 1, 2, 3, 4. Boleh? Bagi yang tidak mempunyai elemen kualitatif, saya memohon untuk kita membayangkan ini adalah literature, artikel. Artikel 1, artikel 2, artikel 3 dan artikel 4. Semua orang okey? Senang ni exercise ni. Okey? Bayangkan ini ialah data kita berbentuk kualitatif atau artikel kita. In fact, siapa yang ada kualitatif elemen juga boleh membayangkan ini adalah jenis artikel kita. Kita masuk online database, kita masukkan key in keyword kita, kemudian dipaparkan 4 artikel yang highly targeted with our keywords, highly relevant to our research. What was the first thing that you do? Siapa yang boleh jawab soalan saya akan mendapat bukan popcorn, apa tu? Salah. Ni ialah, apa tu? saya tak buat sendiri.
Ini ialah konflik. Sedap saya try nak buat tadi. Okey. Apakah perkara pertama yang kita buat apabila kita dapat 4 artikel yang highly targeted in the online database? Siapa nak jawab dan mendapat hadiah yang sangat best ni? You raise your hand. Okay, please try. Word cloud. Buat dekat dalam? Oh, dah biasa pakai Atlas.ti. Dekat sikit. Biasanya lepas download saya akan buat word cloud untuk tengok dia punya frekuensi words. Okay, very good. Tapi ni dah advance punya answer ni. Saya nak tanya kepada yang tidak tahu lagi, saya tunjuk. Layak diberikan satu hadiah. Okay. Boleh tepuk tangan. Okay. Ada lagi yang nak menjawab soalan ni? Belah sini pula. Okay, ada seorang lagi. Boleh cakap kuat-kuat sikit, saya nak dengar. Tak apa, memang saya nak jawapan yang tak pakai Atlas. I would like to do a literature review table. Literature review matrix. Apa table kaedah dia? First dapat artikel, kemudian download. Lepas tu kita table out what are the important point from the articles. Contoh point? Contoh dia what is the data from there, what is the question, author, journal name, kan? From there we can get the gaps. Okay. How do you find it to be working for you so far? Layak diberikan satu hadiah juga. Soalan senang macam ni, semua orang boleh dapat. Okay ke strategi tu sekarang? Because sometimes kalau macam saya yang ortodoks ni kan, saya old timer kan. So kalau nak pakai yang maybe after this I will be more open minded about this. Okay. Atlas.ti kan. Tapi kita yang pakai hard copy ni kan, maybe we would like to read it first. Kita tengok dia kena maujud. Tak boleh. Betul. Kita harus pegang seperti, sebab dah biasa, kita dah di-train macam tu daripada dulu. Ada artikel print out, highlight comel-comel. Okay. Highlight comel-comel, kemudian letak dekat dalam file, kemudian tak ingat ada letak kat mana. Mula-mula tak ingat dah download ke tak? Download lagi sekali, betul? Siapa di kalangan kita dah biasa download 2-3 version artikel tu? Selepas dah download, oh tak apalah, duplicate di file satu sahaja. Baca seperti pernah lihat sampai di mana ya? Siapa pernah hadapi situasi macam ni? Saya pun macam tu dulu. Okay. Extension daripada soalan tu, saya undang-undang kan. Undang-undang ni dia suka baca banyak. Betul? Siapa tadi undang-undang? Bila dah baca banyak, penuh ilmu di dada. Bila dah penuh ilmu di dada, bercakap banyak. Maka supervision dengan supervisor pun bercakaplah banyak. Maka supervisor saya pun macam geram sebab dia ni bercakap banyak tapi tak boleh tulis-tulis. You cannot produce. My supervisor got angry because she said, Ani, in fact sekarang pun dia sedang menyampaikan satu kursus lain dekat tempat lain dekat UIS pada hari ni. Tajuk kualitatif juga. Saya memang anak murid dia. Kemudian dia kata, Ani, PhD is not about what you know in your mind. It's about what you can produce in writing. Maka saya pun jadi upset. Bila dia kata, why not you do something? Sebabnya artikel saya yang cantik-cantik saya print out tu, habis duit semua beli kertas dah buat tu bagai highlighter pun penuh, masih cantik dekat dalam file sehingga pada hari ni. Sebab saya bila baca, saya tak nak recall balik apa yang saya baca tahu. Okay? Kemudian saya pun pergilah kepada satu apa yang saya biasa buat. Siapa yang biasa, siapa macam saya tadilah yang saya cakap, kita highlight penuh kertas artikel kita tu, ataupun data kita penuh dengan highlighting, tulisan kiri kanan atas bawah, sudah sebagai. Okay? Tapi bila nak explain, nak tulis balik, tak tahu nak tulis benda apa, betul? Okay? Itu adalah masalah yang common dihadapi. Bila saya rasa macam saya dah pernah baca, saya nak kena pull back all my previous documents sebab saya tak ingat letak kat mana dan sebagainya. Sampailah supervisor saya sedih, dia kata, Ani, you have to do something. Maka saya pun cari, oh ada satu bengkel Atlas.ti pada bulan Februari 2010. Berapa tahun dah? 9 tahun dah kan? Dia kata, okay, tak tengoklah apa benda ni, semua tak pernah dengar pada ketika tu. Akhirnya
saya pun pergi lah ke bengkel tersebut di Seremban. 2 hari saya belajar dan speaker dia, seorang daripada Jerman, dia cerita, okey, ini adalah interview kita, ni surat khabar kita, ni data-data kita yang kualitatif kan, sebab tajuk kualitatif. Now you do highlighting. Instead of kita menggunakan highlighter biasa, macam highlight biru kuning kan, ada highlighter bunga yang ada cover orange, biru, hijau kan, biar rata-rata orang bagi souvenir dan sebagainya tu, penuhlah highlighting. Sekarang saya tak highlight pakai highlighter lagi dah. Sejak pergi training tu, saya akan highlight menggunakan computer cursor. Saya tidak lagi print out dokumen, jimat duit beli paper, toner, highlighter untuk saya masukkan dalam Atlas.ti. Kemudian saya akan highlight mengikut tema. You realize when we read, dia ada macam-macam tema, contohnya biru introduction, merah problem, green suggestion. It's supposed to be purple, tak tahu saya keluar kuning kat sini. Yellow kat sini ialah way forward. Okay, example. Maka saya baca artikel yang berikutnya pun ada lagi poin-poin tu, tapi tak semua ada, because it is impossible for us to get one artikel yang ada ke semua poin yang kita ada, melainkan artikel tu kita punya sendiri atau kita takut duplicate research orang lain. Okay? Maka kadang-kadang satu artikel tu dia akan ada satu perenggan je yang kita nak rujuk pun tak apa, it's okay. Now, when I do that inside of Atlas.ti, once I highlight and give a specific label name definition, I highlight, I put a specific label name problem. I highlight again a specific label name pula, macam-macam lah, okay, suggestion lah, way forward government program dan sebagainya. It goes to the memory of Atlas.ti. Okay, it's a software, I install it on my computer. So once I highlight, it goes to the software will memorize for me. So senang untuk saya nak keep track. Oh, sekarang dah ada 3, oh sekarang dah ada 4 contohnya. So hari ini saya nak menulis berkaitan dengan definition. Saya akan memberikan arahan kepada Atlas.ti untuk mengeluarkan poin-poin penting bagi definition, dan ini adalah example output daripada Atlas.ti. Okay? Output ini ialah dalam bentuk Microsoft Word. Everything that I have highlighted before from each and every one of my codes, from all of the documents, and they have been arranged based on the themes that I tell the software to do. Contohnya, saya bagi tahu saya nak 3 tema, so tema-tema ni saya dah kena, mula-mula saya kena baca dulu lah. Kalau saya tak baca, saya tak keluar lah kan. Saya baca dulu, saya labelkan dia, kemudian baru dia akan boleh keluar dalam bentuk output ni. This output can be generated from the software within a few seconds only. Okay? Provided kita dah baca dan kita dah tagging dia daripada awal lah. So if you are at the beginning of your research, I highly recommend you to use Atlas.ti for literature review. Why? Because literature is a form of qualitative data. Dia dalam bentuk artikel kan, PDF, Word document, apa yang kita tulis dekat atas Word, contohnya lah, textual documents example. But if you are already at the qualitative stage, when you are gathering data, qualitative data, interview, pembuat dan sebagainya, then it will be your qualitative data lah over here. Now, I want to ask you, berapa ramai di kalangan kita balik bercuti, bawa sekali semua data-data kita, literature kita, dan letaklah kereta, tinggal dalam kereta. Kalau tak bawa migrate, sebab saya ingat kan, sebab pejabat ni, so kita pun bawa sekali. Bila bawa tinggallah kereta pun tak apa, asalkan ada. Otherwise saya stres kan. Yang stresnya lepas 2 minggu cuti tu, pejabat pula tak sentuh pun dalam masa 2 minggu ni. Contohnya lah. Okay. Now, I want to ask you, how many among you want to bring your articles with you, or you want to bring the output from Atlas.ti? Output ni ialah, now, it is your reading the parts or the sections that you have identified to be relevant for your section, your specific themes. Okay? Kita tak payah bawa bersama-sama kita bahagian ni, bahagian ni. Sebab kita tak highlight pun bahagian tu. Okay, so output ni adalah apa yang kita nak bawa. Satu problem yang dihadapi ketika, kan saya kata tadi baca banyak, ingat banyak, penuh ilmu di dada, tapi tak tahu menulis. It's a common problem called writer's block. Pernah dengar? Boleh Google lepas ni, writer's block, iaitu
Ni, otak dia nak fikir macam-macam, duduk depan komputer tak dia nak type. Sampai kosong lah kan? Okay. Tapi kes saya dulu, saya banyaklah juga type. Tapi it's not academic writing. Why? Because I know so many things. I mutahkan balik ke semua yang saya tahu dalam komputer tu, tapi dia tak ada citation because I couldn't link it back to this, which author and which year. Now, can you imagine, this is the output from Atlas.ti. It will tell me what is the statement that I have highlighted from which document. Dokumen nombor 1 cakap benda ni. Ini dokumen nombor 2, sediakan ada nombor 2 kat depan ni, apa statementnya. Dokumen nombor 3, apa statementnya. Dan dokumen nombor 4 tak ada. So, dia tak sebut. Okay? Sama juga yang ni. So, if I name my documents to be in the format 1, 2, 3, 4, dia akan keluar istilah. Can you imagine everyone? If I put the name of my documents to be in the format author year. Boleh bayangkan? Ani 2012 cakap benda ni, Ahmad 2013 cakap benda tu, Siti 2014 cakap benda ni. Can you imagine? Now, katakan inilah temu bual. Kajian kes A, lelaki di sekolah mana telah mengatakan yang ini. Kajian kes B, perempuan di sekolah C telah mengatakan yang ini. So, in fact, if you have data in the form of qualitative, not necessarily you carry out qualitative research, okay? You can be rest assured that Atlas.ti is a software that can help us. Dia boleh membantu kita untuk nak mengkelas-kelaskan poin-poin penting dekat dalam ni. Okay? Untuk tujuan kita nak ada output. So coming back to the writer's block problem tadi, saya tak tahu nak tulis benda apa. Now, can you imagine again? In your hand, you are holding the output from Atlas.ti. That output is already dokumen mana cakap apa, dokumen mana cakap apa with regards to definition. Contohnya, kalau definition ialah definisi komputer, okay, ialah definisi komputer, definition A, definition B, definition C. Problems of computer, problem A, problem B, problem C. The end, so on so forth lah. Dan dia boleh ada banyak kod-kod yang kita bagikan. Do you want to learn how to do this? I can demonstrate on my computer, but of course I will introduce dululah. Saya akan perkenalkan dulu berkaitan dengan kajian kualitatif, sebab tajuk saya ni, tajuk saya adalah kajian kualitatif dan analisis data menggunakan Atlas.ti. So, very quickly, okay? Qualitative research is an inquiry approach in which the inquirer, so siapa sebut banyak kali ni inquiry lah, because kajian kualitatif ialah dia bukan memihak lah, dia memerlukan tindakan proaktif daripada researcher. Researcher lah yang nak tanya soalan, researcher lah yang nak buat analisis nanti, researcher lah yang nak probe soalan untuk nak mendapatkan maklumat yang lebih kaya, rich information. Okay? Explores a central phenomena. Okay? Ask participants broad and general questions. Dalam sesebuah kajian kualitatif, penyelidik akan bertanyakan soalan-soalan yang terbuka, luas, umum. Boleh tak siapa-siapa bagi tahu saya kenapa? Dan seperti biasa, hadiahnya ialah konflik special. Ada jawapan daripada belakang sekali. Okey, kuat-kuat sikit, semua boleh dengar. Sebab kita nak dapatkan banyak maklumat daripada sebab kalau contohnya kita buat open end question, then we are going to get the answer that we want. It's either yes or no. Tapi kalau kita buat soalan yang broad, then kita boleh dapat macam-macam jawapan. Okey, boleh dapat hadiah. Okey, terima kasih. Kita tidak bertanya close-ended question. Kalau close-ended, best ke main program ni hari ni? Best tak program hari ni? Yes or no, betul? Tapi kalau macam mana perasaan main hari ni? Start nak kena buat karangan, nak kena isi evaluation form, betul tak? Dia tak boleh tulis yes or no je. Dia kena tulis, best lah dia ni. Tajuk ni best lah. Nak pakai lah sesi lepas ni. Contoh, saya bagi idea apa nak tulis lepas ni untuk evaluation. Boleh kan? Okay. Kita bertanya soalan terbuka. We ask open-ended questions rather than close-ended. Contohnya kalau kita tanya best ke tak tadi, Tata jawapan lepas ni akan jawab rather than best. Tadi saya kata yes or no, best. Tapi sekarang jawapannya akan jadi, saya excited sangat, saya rasa teruja, saya rasa estetik,
Saya rasa okey lah, so-so kan. Contoh, so banyak bercakap, so dia please saver. Lawyer. Okay, next. Number 3, collects detailed views of the participants in the form of words or images. So kita akan bertanya soalan yang, mula-mula kita pilih topik, central phenomena, and then we ask to solicit questions in order to get the views of the participants. Mula-mula kita pilih tajuk, tanya soalan, dia dapat respon. Okay, number 3. This definition is not from me, it's from Creswell. Now you get the detailed views of the participants in various formats, audio, video, textual, and analyze the codes and data for description and themes. Dah balik data tu kepada kita, maka kita pun kena analisis. Analisis in the form of kita nak dapatkan apa kawan ni maksudkan sebenarnya. Dia kata saya best sangat datang program PG Camp sambil mata turun kat pipi. Apa maksud dia? Ni kita nak kena analisa lah ni. Okay. Interprets the meaning of the information, drawing on personal reflections and past research. So kita akan buat pemahaman apa yang dimaksudkan kawan tadi tu based on our understanding. Kita rasa, lah, saya rasa kalau seseorang tu teriak keluar air mata pada ketika dia bagi jawapan positif, adakah dia bermaksud negatif? Atau adakah dia terlalu excited? Best sangat-sangat PJK sampai keluar air mata. Okay. And writes the final report that includes personal biasness and a flexible structure. So dia kata laporan kita tu tidak ada satu format khusus, tapi dia ialah fleksibel. So this is what qualitative is all about. So saya akan pergi laju untuk nak memberi pengenalan kepada a generic step for conducting qualitative research. Bermula dengan, kita mulakan dengan tajuk, problem dan tajuk. Kemudian kita ikuti dengan persoalan, kajian dan juga objektif, research questions and research objectives. Then you will make sure or decide on the design kajian kita. Bila dah sampai dah tahu design yang kita nak buat, pergi data collection, dah ada data, balik untuk analyze data. Kemudian dah analyze data, kita akan buat laporan. Semua okey? Okey, alright. Now, saya perlu put a caution statement here. Walaupun saya buat anak panah ni macam di atas sekali, satu line sahaja, tapi sebenarnya dalam dunia nyata bila kita membuat sebuah kajian kualitatif, dia bukanlah satu line macam tu. Sampai kat sini, alamak, design ni tak sesuai, patah balik, ubah pula research question objektif. Okey, dah okey, pergi buat data collection. Alamak, data yang dapat ni something yang saya tak pernah cover lagi sebelum ni, buat tambahan pula dekat sini. So it's a back and forth process. Daripada sini, kemudian sini, patah balik, kadang-kadang sampai sini, patah balik ke sini pula untuk pergi ke sana dan akhirnya untuk kita menyediakan laporan. Saya harap dengan sesi saya pada hari ini tidak akan membantutkan niat kawan-kawan semua untuk nak buat kajian kualitatif selepas ini. Okay? Alright. Pernah dengar perkataan-perkataan yang dinyatakan dekat sini? Kajian naratif, kajian fenomenologi, etnografi, kajian case grounded theory. I need to see a show of hands. Siapa yang buat kajian naratif? Boleh angkat tangan? Tak ada langsung. Siapa yang buat fenomenologi? Terkejap tidak? Kajian etnografi. Saya tanya sampai ke hujung dia kata, wah, apa semua background theory ke? Maka kita pun pergilah kepada slide yang berikutnya. Now, terdapat 5 kajian utama dalam sebuah kajian kualitatif. Okay? Now, saya kata tadi 5 design utama. Okay? Qualitative traditions or qualitative design, okay? For qualitative methodology research, okay? Dan dia ialah narrative, phenomenology, grounded theory, ethnography. Macam mana kita nak pilih? Dia akan bergantung kepada kita punya apa fokus yang kita nak. Contoh, saya ni kan, saya nak kajian saya ni memang autobiografi the current Prime Minister. Kita akan ambil yang pertama, exploring the life of an individual or a certain process and procedure. Okay? Bagaimana untuk proses penghasilan pembenihan awan untuk mengatasi masalah debu contohnya. Okay? So kita akan
once you choose narrative, you will actually be guided upon data collection, strategies, how you want to do the data analysis dan juga narrative form. Kalau kita nak memahami elemen-elemen sesuatu fenomena, contoh jerebu, kajian saya mengenai jerebu, saya nak tahu apakah faktor, apakah impact dan apakah cadangan. So these three are the elements of your research. Faktor, impact, cadangan nak mengatasi. Bila kita dah tahu faktor, okay, dia ada anak-anak lagi, elemen kecil-kecil lagi. Faktor A, faktor B, faktor C. Faktor A mungkin, apakah faktor jerebu? Pembakaran. Faktor kedua? Apa tu? Angin yang laju. Angin, ya. Okay, very good. Nombor dua, kalau dia ada pembakaran tapi tak ada angin, tak berlaku juga kan? Dan yang ketiga, contohnya lah. Apa saja maksudnya? Lack of enforcement by the government, contoh-contoh. Kemudian, P pula yang nombor dua. Nombor dua ialah impact. Apakah yang berlaku sekiranya ada jerebu? Yang pertama, tutup sekolah. Nombor dua, tahap kesihatan terjejas. Nombor tiga, kos. Kos untuk apa tu? Kos beli mask dan juga kos kesihatan dan sebagainya. Okay, very good. So these are the things, because when you want to understand the element of that certain his phenomena, maka kita pun kena kita boleh memilih kaedah fenomenologi. Grounded theory, kalau kita dah ada sketchy ideas tapi kita belum faham sesuatu konsep itu dengan tertentu, maka kita nak develop satu finding model ataupun teori berdasarkan data yang kita cari. Okay? Ethnographic, you want to describe or interpret a cultural or social group. Contohnya, dia tak boleh pergi duduk dekat library dan baca untuk nak mendapatkan kajian ethnographic. Dia memerlukan observation, okay? Dan interview dan berjumpa dengan orang-orang yang berkaitan dengan satu tempoh yang panjang, extended time in the field. Dan case tadi, apabila kita memilih satu kajian case untuk kita nak kaji secara detail mendalam ataupun banyak-banyak case untuk kita nak lebih memahami satu situasi itu. So, siapa boleh bagi tahu saya kepentingan kita ada design? Okay? So, kalau saya boleh tulis kat sini lagi laju, harap-harap nampak. Kita bermula dengan pemilihan kualitatif. We start with qualitative methodology. Kemudian kita akan turun kepada design. Kemudian kita buat data collection. Kemudian kita akan ada data lah setelah buat data collection kan. Ini bagi instrument, meaning you use what instrument to do the data collection. Then you have the different types of data, and then you analyze the data for the purpose of reporting. Contoh instrumen yang ada dekat dunia ni untuk kajian kualitatif, interview paling level sekali. Interview lagi, observation. Tu ada kat situ kan. Okay. And then the various types of data. Apakah jenis-jenis data yang kita ada? Textual, kan, images, video dan sebagainya. And then you will analyze based on those wordings. Ada kaedah-kaedah analisis yang mana saya akan sharekan dekat dalam Atlas.ti sekali lagi. Dan reporting ialah berdasarkan output yang ada dalam Atlas.ti untuk kita nak buat reporting. Now, design. Kita berada dekat tajuk design sekarang. 5 design. Tadi ada flow je. Okay? Bermula, saya baca je lah kalau yang tak dapat. Yang atas qualitative methodology. Turun kepada design. Daripada design turun data collection. Data collection kepada data. Data kepada analyze. Analyze kepada reporting. Daripada cara saya membuat ni, menunjukkan bahawa ada tak? Oh, tak ada. Okay? Menunjukkan bahawa design tu wajib. Jawapan dia tak wajib. Tapi, kenapa saya mensarankan kita memilih salah satu design ni untuk dinyatakan dalam bab metodologi kita? Siapa boleh jawab soalan ni, boleh dapat hadiah. Hadiah dia ialah apa? Hadiah dia ialah, nak kata pokok lagi sekali, conflicts. Sorry.
Siapa tahu kenapa penting untuk kita ada design kualitatif? Siapa nak angkat tangan? Yes, you want to try? Guidance what? Jawapan betul, lagi satu tambahan je. Boleh tak kita hidup tanpa design? Okey? Okey, very good. Layak dapat satu. Kepada semua orang lain, boleh atau tidak kita hidup tanpa design kualitatif? Siapa kata tak boleh, turun angkat tangan. Siapa kata ya, kita memerlukan design? Siapa kata kita tak perlu design pun tak apa? Siapa kata saya nak fikir tu jawapan dia? Jawapan kepada soalan saya tadi, adakah wajib kita ada design? Jawapan dia tidak wajib. Tapi kenapa saya sarankan, dan buku research methodology juga mensarankan kita mempunyai design, adalah seperti jawapan yang diberikan oleh brother kita, iaitu dia design ni akan membantu kita untuk nak streamline direction yang kita nak pergi dalam kajian kualitatif. Contoh saya bagi, saya ni pendekatan saya ialah kualitatif. Saya nak pergi interview orang, tapi dia skip design. Meaning saya dapat pemerhatian ni, tapi dia skip design. This person will have a problem justifying why you choose the person that you choose. Why do you choose the instruments that you want to do? Compare it with the situation. Situasi lagi satu ialah, saya ni buat kajian case study terhadap Shell, syarikat Shell. Maka examiner pun tanya, ni siapa kamu pergi interview Shell ni? Kenapa tak interview orang daripada Petronas? Nak jawab macam mana? Sebab saya buat kajian kes terhadap Shell. Maka saya pergi carilah orang Shell. Kenapa saya nak pergi tanya orang Petronas yang berada di luar skop riset saya? Contohlah ni, kalau kita pilih kes tadi kan, dengan apabila kita ditanyakan soalan metodologi, kita akan boleh bagi respon metodologi juga. Okay? Bukan kata, kalau kita tak buat design ni kenapa yang kamu pergi interview Shell, kalau tak interview Petronas? Sebab Shell ni duduk sebelah rumah saya. Not academic answer, not methodological answer, you will have a problem in justifying. But now you can safely answer based on research book methodology mana-mana. Author ni dah cakap, kalau kajian case dia within that scope or delimitation of that kajian case. Adakah jelas dekat sini? Maka ini ialah contoh-contoh data collection yang kita boleh buat, dia berdasarkan kajian yang kita dapat. Nombor ni tidak wajib, nombor ni saya letakkan kat sini sebagai indikasi. Nak abang kata kalau dekat sini 10, kalau dekat teori lagi ramai, dia akan sampai ke point saturation, di mana saya rasa jawapan yang saya dapat semua konsisten. Saya nak berhentilah setakat 30 orang, tak payah pergi orang yang ke 31 contohnya. Okay, and data analysis, narrative form. Data analysis is the process of making sense of the data. Okay, ini ialah, tadi kan saya cakap kita dah ada data dekat sini, kita dah pergi buat data collection, kita dah balik. What is it that you do in order to transform this into this format? Okay, meaning kita dah buat data collection, dah ada data, kemudian kita nak buat report, but you cannot simply do the report. You cannot say, saya dah interview 20 orang, maka kajian saya dah habis, dah lengkap. Tak kan? You cannot say that you have completed your research simply because you have finished interviewing 20 people. What is it that you want now is you want to analyze them. But what is analysis? Analysis is the process memahami data, making sense of the data. Inilah data asal kita. Contohnya kita pergi, kita ambil gambar, kita pergi ambil video, audio, balik transcribe, ada textual, ada polisi-polisi guideline yang mengikut syarikat-syarikat yang kita pergi, contohnya lah. Okay, ini ialah data asal. Kita tak boleh nak cakap saya telah menginterview 20 orang, maka sila dapati transkrip di belakang, full stop. Okay, itu conclusion, tak boleh. Kita kena ada dapatan. Okay, so kita akan membuat laporan kajian, iaitu you have to interpret your data and explain it. Okay, now what is it that you do? You have to describe, analyze and interpret this data asal, raw data, so that it becomes interpretative text. Ada sebarang soalan dekat ni? Okay,
Now, raw data you want to convert into this format. So, apa yang kita buat sebenarnya? Okay, saya ada exercise. Berapa tahun lagi? Ada dulu lagi, okay. Alright. Now, soalan saya. Apa yang anda perhatikan? Sila ambil masa dalam 30 saat melihat kepada gambar ini dan ceritakan kepada saya apa yang kita nampak. 30 saat? 20 saat? 10 saat? Jam cepat. Okey, siapa nak try? Sila angkat tangan. Cepat dia. Okey, silakan. Tak kira sebelah ni pula. Dua musim yang berbeza. What gives you that idea? Kat sini bunga, dekat sini ada bukit-bukit. Ada dua musim, walaupun dia tak ada tulis kat sini DUAMUSIM. You understand? Okey, layak dapat. Pasal saya tanya macam tu. Soalan jawapan yang kedua, siapa nak try? Nanti saya explain. Ada yang tak berani? Okey, wow, tinggi je, saya nampak daripada sini. Okey, kuat-kuat sikit. You can get the microphone from your friend belakang ni. Okay. Kalau saya kan, saya nampak macam tenang, cantik. Lepas tu ada gunung salji, kereta api. Tenang dan cantik. Ya. Dia tak ada pun tulis TENANG. Apa? Tenang. Dia tak tulis pun tenang dekat situ. Ya, Kenapa you rasa tenang? Saya rasa tenang. Perasaan saya. Why? Sebab saya macam jauh daripada thesis kan. Macam melancong, tapi melancong kan. Okay. Tapi tu macam berjalan, macam bukan parking. So you will feel tenang sebab nampak scenery yang cantik. Betul? Ya. Lagi? Tak hujan, tak berjerbu. Tak ada fikir pasal proposal, tak ada fikir pasal thesis. Tak payah fikir pasal tinggi tau sudah. Jangan sampai rakam saat kita tunjuk kat supervisor masing-masing. Okay? Okay. Thank you very much. Saya pun nak bagi hadiah yang terakhir. Boleh bagi sekali dengan beg plastik. Terima kasih. Okay, alright. Thank you very much. Now, kenapa jadi macam ni? Paper, saya bagi peluang kepada 2 orang tapi jawapan yang berlainan. Sebab kita ada 200 orang kat dalam dewan, kemungkinan kita akan dapat 200 jawapan yang berbeza. Sebab ada 200 kepala kan? Dalam sebuah kajian kualitatif tidak ada satu jawapan yang betul atau salah. Yang betul atau salah ialah apabila seseorang itu boleh atau tidak menjustifikan. That's why bila saya kata, kenapa tenang? Kenapa rasa macam cantik, tenang? Okay? Kenapa rasa macam ada 2 musim? Tak ada pun tadi ada 2 musim dan sebagainya. In the qualitative research is always about telling what you think and justifying. Okay? Ini adalah saya rasa tenang. Kenapa tenang? Kena explain. Dia tak ada nak kata faktor bagi pembuangan bayi ialah kerana pengaruh media sosial. Contohnya, why do you say that? You must justify your answer. Sebab saya dah berjumpa pakar cakap macam tu berdasarkan statistik yang ada. Yang tu dah. So you want to put evidence. Kita nak membuktikan statement kita. Dia tak boleh tiba-tiba kata inilah jawapan saya, full stop. Okay? Dalam sebuah kajian kualitatif, dia ada 2 pendekatan. Pendekatan yang pertama, ada dalam ini. Pendekatan yang pertama ialah apa yang deduktif terlebih dahulu. Ialah apa yang kawan-kawan kita nak tengok. Yuk, okey. Bermula dengan jawapan siap-siap. Okey, bila saya kata apa yang kita nampak dekat dalam ni? What did you say tadi kat sini? Cakap apa? 2 musim. Okey. Saya kata kenapa 2 musim? So dia kata, conclusion yang saya dapat ialah ada 2 musim. Maka saya pun kata, okey, justify kenapa. So dia pun kembali kepada data. Sebab depan ni saya nampak macam pokok-pokok, belakang tu nampak macam ada salji. So dia bagi jawapan kepada soalan saya. Dia bermula dengan belah kanan dulu, iaitu ini adalah apa yang saya, conclusion saya. Ini adalah sebab-sebab kenapa saya datang ke conclusion tu. The other way around, kita panggil dia adalah induktif. Tadi dia panggil deduktif. Anak panah daripada kanan ke kiri kan. Sekarang induktif. Induktif ni, dia tak tahu conclusion dia apa lagi. Conclusion dia ialah saya nampak kereta api tu berjalan. Sebab apa? Dia memang nampak macam berjalan.
Okay, di pergunungan, dan pergunungan tu nampak macam sejuk. Conclusion dia saya rasa tenang lah. Contohnya beza dengan yang pertama, saya rasa tenang. Sebab apa dia? Sekarang saya nampak apa yang ada dekat dalam gambar tu. Apa yang ada dekat dalam gambar, baru saya akan bagikan conclusion. Can you see the difference or not? Meaning, data yang kita dah pergi balik daripada interview tadi tu, kita dah hajar dah. Bukan sekadar screensaver, saya cabut dah. Padahal saya tak sentuh pun. Saya fikir pasal thesis tu lah, dia pun jatuh. Hopefully okay. Alright, nampaknya. Beza deduktif dan induktif. Alright, deduktif, you come up with the conclusion first, and then you go to find the evidence from your data. Contoh satu contoh kalau saya boleh bagi. Okay, satu contoh kalau saya boleh bagi. Bagaimanakah untuk nak membelah ayam yang sihat? How do you raise a healthy chicken? Can anybody shout out? Macam mana kita nak bagi ayam tu sihat? Makanan yang sihat, minuman yang sihat, ice cream yang sihat. Lagi, selain daripada yang kumpulan makanan dalam perut dia, bagi dia kawasan untuk bermain, reban yang cantik, tempat tidur yang cantik, breakfast. Okay, how do you know all those? Tahu daripada mana tu? Ada ayam kat rumah, tahu lah kan? Okay, baca daripada literature, from your experience, from your work, your discussion with your friends, discussion with the supervisor. These are your preconceived ideas. Okay, daripada mana you dapat semua tu? Daripada literature. It's my common knowledge. I know it already. Okay, tapi dalam data kita, yang tu kita panggil dia sebagai deduktif. Why? Because you know that already. What you need now is the statement from the farmers that tells you, okay, saya kalau nak ayam sihat, saya akan bagi dia makan. Ting! Lah, saya dah tahu dah benda tu. Saya memang dah tahu daripada awal. Dan saya bagi dia reban yang cantik. Saya tahu juga benda tu. Dan saya cucuk dia dekat 3 bulan. Oh, saya tak tahu benda tu. Tak apa, saya tambah je dengan senarai. Dan saya pasang muzik Al-Quran setiap hari. Okey, saya tambah lagi senarai. Mula-mula kita ada 8 strategi. Sekarang kita ada 10 strategi. Dan di samping tu saya akan juga bawa dia jalan-jalan ke seluruh kampung dekat petang. Sekarang, nak menunjukkan bahawa if you know it up front, then it is called deductive. If along the way you get additional ideas, we call it as inductive, meaning the data tells you what the finding should be. So, maka sekarang saya pun nak memperkenalkan Atlas.ti. Okay? Sebab tadi ni nak cerita teori senang tau. Tak adalah senang. Nak cerita teori means you convert the raw data into reported data. Tapi reported findings interpretative text. But what is it that you do? Dan semua dah tahu dah sejarah saya tadi, sebab supervisor saya marah, maka saya pun pilih belajar Atlas.ti. Bila saya balik, saya excited seorang-seorang nak tahu komputer seorang-seorang ni. Kemudian supervisor kata, saya pun ni, rupanya saya boleh tulis. Oh, Ani, you can write. So she asked me to teach my friends. Saya mengajar kawan-kawan saya dekat Fakulti Undang-Undang UiTM Shah Alam. And these friends tell their friends from other faculties. Okay, mula-mula saya pergi ke sains komputer. Okay, kemudian saya pergi seni bina. Kemudian pusat bahasa. Okay, kemudian kawan-kawan ni pergi bagi tahu kawan-kawan dekat universiti lain. Okay, kawan-kawan dekat universiti lain pula nak belajar juga. Saya pun pilih mengajar mereka. Akhirnya bila saya kata, tak lambat lah nak pergi, time tu saya buat PhD saya juga. Saya berjumpa dengan bakal Dr. Syuhairi kita tadi. Dia kata, okay, why not kita tolong. Okay, tolong. So, this is where we are lah. Where we are means siapa-siapa yang nak belajar pasal Atlas.ti, saya akan membantu fund Intan. Dah jumpa Intan dah tadi? Oh, belum? Okay, alright. So,
We have monthly courses dekat MPWS yang mengajar 2 tajuk. Tajuk yang pertama, saya mengajar how to do literature review using Atlas.ti. Target kepada mereka yang baru mendaftar atau yang akan mendaftar program master atau PhD, regardless of your methodology. Kalau buat kuanti pun boleh, kuali pun boleh. Why? Because kita tahu kita kena baca literature nak buat literature review, tapi kita tak ada strategi. So saya akan mengajarlah bagaimana. Tapi sekiranya dah memang confirm buat kualitatif, ada data ataupun akan pergi buat data collection, dan lebih relevan ialah analisis, qualitative analysis using Atlas.ti. Okay, 2 tajuk ni. So ini adalah salah satu daripada khusus yang saya ajarkan dekat MPWS. So what is it? Okay, what is Atlas.ti? Jadi saya dah tanya tadi, siapa dah pernah dengar, tak pernah dengar kan? Bermula pada tahun 1989 as a research project at the Technical University of Berlin. Okay, a mixture of technologists, educationists, psychologists duduk sekali, kita bincang daripada dapat research grant. Dia kata, jom kita come up with a software for text interpretation. Meaning ada text, how do you interpret? So there comes TI kat belakang ni, text interpretation. Okay, TI. So pada tahun, and then output tu dia ada prototype. Dia kata, oh, I think this is ramai orang boleh pakai, ramai orang boleh make full use of this. So they come up with the first commercial version in 1993 untuk DOS, kemudian Windows, kemudian sampai ke version sekarang lah yang kita pakai pada tahun 2016, came up Atlas.ti 8 Windows. Along the way, kita juga ada Atlas.ti iPad. Siapa ada iPad 2 and above? Ada Atlas.ti Mobile. Siapa ada Android phone ataupun tablet, okay? Android. Kalau macam tadi untuk Mac dia cuma untuk iPad saja, iPhone tak boleh. Tapi kalau untuk Android dia boleh, phone pun boleh, tablet pun boleh, okay? And very recent, saya akan perkenalkan juga, kita ada Atlas.ti Cloud. Kenapa saya sebut kita? Sebab saya sentiasa menganggap saya adalah duta kepada Atlas.ti. From my university days, still sekarang pun university days lagi, during my study days, okay, saya mengajar Atlas.ti dan ada link dengan syarikat Atlas.ti yang kata, tiba-tiba ada ramai users dekat Malaysia. So they contacted me pada tahun 2012.